Hello guys, welcome back to my channel. Hope nang sir mazain denga. So aji mane ama ko okman party ase kyona bihur botor soli ase na. So okman party more mar friends aibo, more deuta friends aibo and more friends aibo. So ita kita hol. It's 10:30 aru moi ratipuar pore 10:30 logi iman kam korlu. So ita he moi mane apnar logo good morning ko ba time paise. So I am busy. You know what? I'm a very busy person. You know. So I am very busy. So stay tuned until the. So guys, kita ni mana bunai su baru. Ayo su, ha? Kau mana good morning kau dia tu? Kau babu, besto tu dah hai. Ya, good morning kau. Good morning. Aduh, kita bunai si. Aduh, moyo, ekdom musla, musla kau dia su. Motor tu kami musla kau lah. Uti. So, say say tak kau. Biryani distribut kau dia si baru. Aduh, moyo kaya su pita. So. Zipuza kah beli. Kita biryani with boiler. Episode Oma. Ya kah besi na. Episode kil pita. Entah tu mana kalu ya tu say lo. Episode oh itu entah. Kita kau ini tu. Til pita, mungkin saya naik tu. Abi yang mana nak bukan pita lagi. Zulu ase, bukan pita boleh. Zulu ase, aru. Kipa koi dia tu malak eh? Hai. Anti biryani mana sih? Mas kesti sih noh, aru gahori mangko. Itu gahori na. Aru itu telur pita, aru itu. Kipa pita koi tu nak sambil borot he sana kita. Itu boleh na. Itu boleh na deh. This is leg piece, I think. It's a leg piece. Slim. Oh, aku kalah nak. Saya mangku itu kan ini borbat. So, kiko mita? Saya kalau bakro lop men. Kalau orang isu. Kita asal orang itu kiko eh. Shop nak kiki? Oh, itu kayak dimro pasal. Kana Peter Ross mahina mapa mapa chikribana Ini mana tu kita nak salah? Napa itu? Itau video apa korban panen?
Until the next video.